Tan Sri yang di-Petua. Saya ingin menyentuh sikit tentang Museum Bukit Kepong. Bukan isu Muhammad Indra cuma Museum Bukit Kepong. Pada bulan lepas, saya telah menulis satu artikel yang bertajuk Bangsa yang tidak menghargai sejarah sendiri, ia tidak akan menjadi bangsa yang berjaya. Kalau sesiapa yang berminat boleh menawak ke laman blog saya untuk membaca selanjutnya. Saya cuma ingin bertanya kepada lakan-lakan saya di Lewan Yang Mulia ini, adakah mesyuarat ini tujuannya untuk pembahasan pentadbiran kerajaan atau pembahasan akademik sejarah? Mengapa tiba-tiba lakan-lakan saya semua menjadi pakar-pakar sejarah? Adakah layak pidik kita berdiri di Lewan Yang Mulia ini kerana kepakaran kita dalam sejarah atau kepakaran kita dalam bidang politik, pengurusan dan pentadbiran? Ahli-ahli politik campur tangan dalam sejarah atau cuba tulis semula sejarah bukanlah satu perkara baru. Ia berlaku di seluruh dunia. Namun selemikian, dejim-dejim yang cuba campur tangan dalam sejarah mempunyai ciri-ciri tertentu, iaitu pentadbiran kuku besi dan fikiran fasi. Satu cara yang terkesan untuk menggawal fikiran layak ialah melalui tulis semula kalangan sejarah. Saya telah mengadakan dawatan ke Balai Museum Bukit Kepong 2 minggu selepas bencana Johor 2011 dan membuat pertanyaan mengenai isu pembaik budayaan di dalam sesi perbahasan di Lewan Layak berhubung perkara ini. Pada bulan Mac, marah timbalan menteri secara sinis mengatakan beliau tidak menyediakan jawapan lisan. Sebaliknya, jawapan bertulis yang diberikan oleh pihak timbalan menteri adalah isu ini bukan dibawa tanggungjawab Kementerian Penerangan, Kebudayaan dan Komunikasi. Sebaliknya, merupakan tanggungjawab Kementerian Dalam Negeri. Persoalan adakah Jabatan Warisan Negara terletak di bawah Kementerian Dalam Negeri? Ini sebenarnya satu soalan saya dalam artikel yang saya sebut di atas. Saya minta Menteri memberikan penjelasan yang tepat mengenai isu ini. Janganlah lepas tangan atas tanggungjawab Kerajaan Persekutuan terhadap isu warisan negara seperti apa yang berlaku di tahun lepas, di mana saya telah membangkitkan isu kubur-kubur beragama Hindu yang kononnya berlatus-latus tahun telah dimusnahkan secara sistematik. Menurut jawapan dari menteri, beliau menjawab perkara ini adalah di atas kuasa negeri. Kalau demikian, apakah sebenarnya peranan Jabatan Warisan Negara? Saya minta penjelasan dari Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan mengenai Pusat Himat Ahli-Ahli Majlis Perbananan MUA, MCA atau Lau Chu yang terletak di Jalan Bakri adalah pusat himat tersebut merupakan salah satu fasiliti yang diperuntukkan oleh kerajaan tempatan, dan berapakah perbelanjaan dan peruntukan yang diberi oleh kerajaan tempatan mengenai fasiliti ini? Di dalam jawapan lisan yang saya menerima mengenai isu tapak perumpusan sampah Bukit Bakri baru-baru ini menyatakan bahawa tapak alternatif masih belum dapat dibina dan sementara tapak baru dikena pasti dan dibina, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan akan menutup selamat sebahagian besar tapak, manakala sebahagian lagi dinaik taraf bagi menangani masalah pencemaran air dan bau. Pada 30 hari
bulan Jun 2011. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan berkata, tapak perbusan sampah Bukit Bakiri dengan keluasan kawasannya 37 ika sebahagiannya masih boleh digunakan lagi. Lebih lancangan dan betul anggalannya ialah kegunaannya boleh dipanjangkan selama 2 tahun. Saya cuma memperingatkan perkembangan isu ini dari tahun lepas sehingga kini. Pada satu hari bulan April 2010, Menteri Besar Johor mengumumkan tapak perumpusan sampah tersebut akan ditutup sepenuhnya pada akhir tahun 2010. Pada 20 hari bulan Ogos 2010, satu keputusan telah dibuat oleh Majlis Pembalanan MUA bahawa penutupan secara peringkat akan bermula pada November 2010 dan penutupan sepenuhnya akan dilaksanakan pada Julai 2011. Pada 29 Oktober 2010, bekas YDP Majlis Pembalanan MUA Tuan Haji Muhammad Fuad bin Haji Darduan pula berkata tapak perumpusan tersebut akan ditutup separuh dan separuh lagi akan digunakan sehingga kawasan perumpusan sampah di Pago siap dimina. Soalan saya ialah, saya minta kementerian berkenaan memberikan satu tarikh yang tepat bilakah ia akan ditutup sepenuhnya, memandang EIA pun surat disiapkan pada bulan Julai tahun ini. Dan menurut laporan EIA tersebut, mengapa sehingga sekarang kementerian masih sebut bahawa tapak baru belum dikenapasti dan dibina? Pelan Laf Lailan MUA 2002 pun surat menunjukkan dengan jelas bahawa tapak perumpusan tersebut akan sampai tahap penuh pada 2008 dan tapak baru juga surat dilancang dan dikenapastikan di satu dok tanah di Singkam Pago. Di dalam peta di dalam peran DAF tersebut, lana jawapan yang saya terima baru-baru ini, kementerian perlu membelanjakan sebanyak 8.7 juta ringgit untuk kos projek naik tala supaya ia boleh digunakan lagi sepanjang 2 tahun. Soalan saya ialah, sekiranya projek pembinaan ini surat dikenapastikan 9 tahun yang lepas dan kerajaan pun surat sedah bahawa tapak perumpusan sampah Bukit Bakri akan sampai tahap penuh pada 2008, mengapa sehingga kini kerajaan tidak mengikut peran awal dan terpaksalah belanjakan 8.7 juta untuk projek naik taraf? Adalah difahami bahawa kos pembinaan satu tapak perumpusan sampah ialah 30 juta secara purata dan kini kerajaan perlu berbelanjakan 8.7 juta iaitu hampir 1/3 daripada kos penuh untuk penyediaan tapak perumpusan sampah yang baru. Apa sebabnya rancangan awal tidak dilaksanakan dalam tempoh yang surat ditempoh takkan dan siapakah yang sepatutnya bertanggungjawab atas kos naik taraf yang sebanyak 8.7 juta ini? Seterusnya, saya ingin membangkitkan dua isu mengenai infrastruktur umum di MUA. Saya minta Menteri Sukan menjelaskan apakah status kurang renang MUA menurut satu jawapan yang dikeluarkan oleh Dewan Undangan Negeri Johor pada 26 hari bulan Julai 2010, di mana Jabatan Belia dan Sukan Negeri Johor Jawangan MUA telah mengemukakan permohonan peruntukan daripada Kementerian Belia dan Sukan bagi membangun semula kurang renang tersebut dalam rancangan Malaysia ke-10. Di sini saya ingin tanya Menteri Terutama Timbalan Menteri yang berasas dari kawasan MUA, seharap beliau boleh menjawab soalan ini
Adakah kementerian surat menerima permohonan peruntukan tersebut dan apakah perkembangan terhadap isu ini? Pada 17 hari bulan Jun 2010, dalam ucapan penangguhan saya yang bertajuk Pembinaan Mecun Tanda Tarian Singa di Bandar Muar, di mana Menteri Penerangan Kebudayaan dan Komunikasi menyatakan kementerian berkenaan bersedia memberikan kerjasama dalam usaha kejayaan pembinaan mecun tanda tarian singa tersebut. Pada 6 hari bulan Julai 2011, Majlis Picak Tanah telah dilaksanakan dan akan siap dibina pada Disember tahun ini. Adalah difahamkan bahawa mecun tanda tersebut dibina di atas satu lot tanah swasta dan perbelanjaan keseluruhannya dari masyarakat Cina tempatan. Di sini saya ingin dua kementerian, iaitu Kementerian Kebudayaan dan Kementerian Kerajaan Tempatan, jelaskan apakah sumbangan dari segi kewangan dan sebarang usaha yang diberi oleh kedua-dua kementerian ini, kerana di mana Menteri pernah sebut bahawa beliau bersedia memberikan kerjasama dalam kejayaan pembinaan mecun tanda tersebut. Soalan kedua, saya ingin kementerian memberikan penjelasan mengapa dalam jawapan lisan yang bertarik 4 hari bulan Oktober 2011 bahawa Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan hanya menyediakan peruntukan dalam membantu PBT membina kemurahan-kemurahan awam yang berkepentingan kepada rakyat. Adakah Menteri cuba mengimplikasikan kejayaan Persatuan Tarian Singa dan Naga Kun Seng Keng Mua yang telah menaikkan nama Malaysia sebagai juara dunia sebanyak 30 kali di dalam pertandingan antarabangsa adalah tidak penting kepada rakyat, terutamanya rakyat di Mua? Bukankah keujuran kebanyakan tarian singa negara ini telah mencipta satu keunikan eksklusif yang mencerminkan masyarakat mamuk kita seperti apa yang diperkenalkan oleh slogan dan konsep Satu Malaysia? Saya harap kedua-dua kementerian yang saya sebut di atas boleh memberikan penjelasan yang memuaskan kepada penduduk-penduduk di Muar. Saya minta penjelasan mengenai satu soalan yang saya bangkitkan pada 23 hari bulan Jun 2011 di Lewan Yang Mulia ini. Oleh kerana soalan ini tidak dijawab dan saya tidak terima sebarang jawapan secara bertulis dari Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, maka saya terpaksalah ulang soalan saya di sini dan berharap Menteri berkenaan boleh jawab dengan betul. Senaraikan nama pemilik sebuah syarikat bernama Southern Ace Senian Berhad, nombor pendaftaran 627954-B. Adakah Majlis Bandar Raya Johor Bahru surat menyelakkan kuasa mengeluarkan permit untuk papan tanda, banner dan pengutipan yuran kepada syarikat ini? Sejak bila Majlis Bandar Raya Johor Bahru menyelakkan kuasa ini kepada syarikat swasta ini dan apakah dasar KPKT dalam penyalahan penguatkuasaan ini? Satu soalan pendek yang saya minta penjelasan dari Kementerian Dalam Negeri bahawa berapakah kes maram atau inses yang telah didakwa di negara kita dari tahun 2001 sehingga tahun ini, senaraikan dengan pecahan umum bangsa kaum dan negeri? Berhubung dengan masalahan bekalan air di Mukim Air Hitam kawasan Bukit Nanding Bakri, jawapan yang diberikan oleh pihak kementerian adalah sangat tidak memuaskan. Ini tidak mencerminkan amalan pengurusan yang baik. Hanya penangan pertama sahaja yang memenuhi kehendak soalan saya. Yang lainnya adalah maklumat tambahan mengenai projek-projek bekalan air yang dilaksanakan di Mesin Simpan Lingam dan Labis. Jawapan panjang debah yang diberikan ini adalah merupakan maklumat yang tidak berkenaan di dalam isu ini.
Kementerian Kemajuan Dua Bandar dan Wilayah menyatakan bahawa permohonan pembinaan tangki dan rumah paip air bagi kawasan ini telah disenaraikan di bawah Doreen Pen ke-2 AWK 10. Namun begitu, tiada penjelasan lanjut mengenai perkara ini. Saya ingin memohon pihak kementerian untuk memperjelaskan perkara ini. Apabila pihak kementerian menyatakan bahawa terdapatnya perancangan di lalan Loading Plan kedua untuk melaksanakan projek pembinaan tangki dan rumah paip, seharusnya pihak kementerian telah mempunyai peran perancangan yang rapi. Pihak kementerian boleh menyatakan mengenai spesifikasi isi palu tangki dan tarik yang spesifik bagi pembinaan tangki dan rumah paip ini agar perkara ini boleh diperhalusi untuk melihat kesesuaian kawasan ini. Pihak Syarikat Air Johor dalam jawapan email yang dihantar kepada saya telah menyatakan sejak tahun 2003 pihak SAJ telah melaksanakan kerja-kerja penambahbaikan terhadap sistem bekalan air di kawasan tersebut. Pemasangan paip 500 mm sepanjang 10 km yang siap pada tahun 2003 dengan kos berjumlah 4.1 juta ringgit Malaysia dan pemasangan paip berukuran 400 mm sepanjang 3.5 km dengan kos berjumlah 4.7 juta ringgit Malaysia yang siap pada Ogos 2009 membantu penduduk kawasan Bukit Naning menerima bekalan air bersih dengan tekanan air sewajarnya. Ini bermakna penduduk di kawasan tersebut boleh menerima bekalan air secara terus dari tangki air Bukit Naning, Bukit Dinding tanpa melibatkan pembinaan tangki baru di Bukit Naning. Terdapat pencanggahan di lalan kedua jawapan ini. Pihak kementerian menyatakan permohonan telah disenaraikan lalan Loading Plan kedua AWK 10. Namun, dalam masa yang sama, SAJ telah menyatakan bahawa tiada keperluan untuk pembinaan tangki baru. Ini semakin menggelilukan mengenai hasrat sebenar pihak terbabit sama ada ingin membina ataupun tidak. Dalam email yang sama juga, pihak SAJ telah menyatakan bahawa tekanan air terutamanya di kawasan tinggi bagi kawasan Bukit Naning mematuhi piawaian yang ditetapkan iaitu 10 meter dan juga SAJ telah menjalankan kerja-kerja naik taraf paip bekalan air bernilai 8.6 juta ringgit Malaysia pada tahun 2003 dan 2009. Namun, masalah yang dihadapi oleh penduduk setiap kali musim pelayan tetap juga berlaku saban tahun setelah berbelanja jutaan ringgit. Namun, masalah tetap berlaku. Kenapa? Satu penjelasan yang terus perlu diberikan berkaitan perkara ini. Seterusnya, saya ingin menyentuh isu Senai Desaru Expressway atau diperkenalkan sebagai SDE. SDE dengan panjangnya 77 km merupakan satu infrastruktur yang amat penting dalam pembangunan Johor Selatan. Projek ini bukan sahaja memudahkan penduduk-penduduk dari sekitar Pengeran, Bandar Penawar untuk ke Ulu Tiram dan Pasir Guran, Johor Bahru, namun memendekkan perjalanan dari 2 jam ke setengah jam. Selepas lebuh raya tersebut dilasmikan pada 10 hari bulan Jun 2011, saya menerima banyak komen mengenai isu-isu di SDE. Kebanyakan komen-komen tersebut menggunakan perkataan pedik untuk menggambarkan keadaan jalan raya di SDE, khususnya daruan cahaya baru ke Desaru. Menurut komen-komen yang saya menerima, kesimpulannya adalah seperti berikut. Satu, inilah kali pertama layak jumpa lebuh raya dengan satu lorong satu hala dari cahaya baru hingga Desaru. Lama layak anggap lebuh raya satu lorong
ini sebagai satu bahan ketawa kepada dunia, dan ia seharusnya dimasukkan sebagai Malaysia Book of Record. Sekiranya jalan raya tersebut dikategorikan sebagai lebuh raya seperti apa yang dinyatakan oleh Lembaga Lebuh Raya Malaysia, di mana piawaian surat diikuti, sila jelaskan bagaimana sesebuah kereta dapat memotong kereta depan dengan kelajuan 90 km seperti apa yang ditetapkan di satu lebuh raya dengan satu lorong satu hala. Seterusnya, saya nak bangkitkan lagi satu isu, ya, Profesor Dr. Syed Yusof Al-Kalawi, larang kubat Jumaat bertarik 12 April 2002 seperti yang disiarkan di dalam fatwa wa akam dan kutab wa muhadarat terhadap menyeru umat Islam dan negara Islam untuk memboikot semua produk dan membatalkan hubungan langgan dengan Israel. Beliau menegaskan bahawa perbuatan mengadakan hubungan langgan dengan Israel adalah tergolong dalam dosa-dosa besar, dan kerajaan adalah bertanggungjawab untuk melaksanakan dasar tersebut. Malaysia sebuah negara yang kononnya tidak mengiktiraf keujuran negara Israel. Itulah persepsi yang cuba diunjukkan. Kononnya kerajaan BN ini membentuk polisi anti-Israel dan pro-Palestin. Tetapi sedar atau tidak, kita sebenarnya mempunyai hubungan langgan secara langsung dan tidak. Kita sebenarnya mempunyai hubungan langgan secara langsung dan tidak langsung dengan Israel, dan ini merupakan penghinaan terhadap polisi negara ini. Mana ia seperti menipu dunia dan rakyat Malaysia berkaitan hal ini. Sebelah tangan kita anti-Israel, tetapi sebelah tangan lagi kita membantu ekonominya. Berdasarkan satu artikel dalam laman web anakmudamalaysia.com, saudara DT Anak Muda Malaysia telah menyatakan secara jelas bahawa dalam satu sisi pemerintah ini memunculkan imej anti-Israel dan pro-Palestin, mana pemerintah ini pula mewajarkan lawan politik dalam negara sebagai ejen Yahudi dan Israel dan pelbagai imej seolah anti-Islam. Namun dalam wajah yang lain, Malaysia ialah antara negara umat Islam yang dipimpin oleh pemimpin Islam telah menjadi lakan langan penyumbang kepada ekonomi Israel. Beberapa bukti seperti borang kastam yang membuktikan bahawa Malaysia merupakan lakan langan yang memastikan ekonomi Israel terus segah dan terus berupaya memberi senjata untuk membunuh umat Islam Palestin turut telah didedahkan kepada umum. Lahulu, sememangnya Malaysia mempunyai satu undang-undang yang dipanggil Akta Larangan Pelanggan yang menghalang sebarang hubungan pelanggan secara langsung dan tidak langsung dengan dua buah negara, iaitu Israel dan Afrika Selatan kerana dasar apartheid. Namun, sebaik sahaja dasar apartheid di Afrika Selatan runtuh, maka pada tahun 1994, di bawah Kabinet Tun Mahathir, dasar kerajaan telah digubah dengan meneruskan pindaan Akta Larangan Import Pindaan Bilangan 7 yang bukan sahaja menarik balik sekatan dalangan langan dengan Afrika Selatan, tetapi kesempatan diambil untuk menjaringkan hubungan langan dengan Israel. Sejak daripada itu, Malaysia menjadi antara lakan langan utama dan penyumbang kekuatan ekonomi kepada negara haram Israel. Kita kebanyakan negara memboikot Israel. Di perpustakaan Kementerian Pelanggan dan Perindustrian Antarabangsa, negara jelas terdapat banyak bahan-bahan mempromosi produk Israel seperti
Majalah Israel Asia Israel Review, buku Advantage Israel, Trade Policy Review Israel, Advanced Technology from Israel, Opportunity Israel, The Economy of Israel, Nunas buku tarif pelanangan Israel dan beberapa lagi. Michael Harris, Israel Minister of Industry and Trade dalam Israel Asia Chambers of Commerce, pernah menulis kata-kata aluan yang dipetik dalam satu majalah promosi pelanangan Israel seperti berikut. Dengan izin, The Public Declaration of the Malaysia Prime Minister and Minister of International Trade and Industry that their country intends to pursue economic relation with Israel is another milestone in the development of trade with this continent. Michael Harris menggambarkan bahawa Perdana Menteri Malaysia telah menyatakan hasrat dengan kementeriannya, Kementerian Lalangan Antarabangsa dan Industri, bahawa Malaysia ingin mewujudkan hubungan ekonomi dengan negara Israel. Benarkah kenyataan ini? Sekiranya tidak benar, Perdana Menteri harus menafikan kenyataan Michael Harris ini. Sekian, terima kasih.